Hi guys, welcome back to my channel. Okay, hari ni aku nak buat unboxing and installing quick release post kit untuk kereta Satria aku. So without further ado, jom kita buat close up. Tengok macam mana barang dia. Okay guys, ni barang dia. Harga aku beli dalam RM55 termasuk post. Barang ni agak sampai kat lama sebab dia post dekat dari Miri. So aku duduk kat Selangor, so dah ambil masa agak. Lepas tu dia held dekat Kota Mazara punya post laju dari 11 bulan sampai hari ni 17 baru nak post. Buat sikit dulu. Dalam dia ada banyak barang. Barang dia warna gold. Function dia jenis quick release, tapi dah agak susah untuk aku release sekarang sebab tak ada steering. So barang yang dia bagi lagi Allen key, screw and a lots of screw. Screw ni khusus untuk yang belakang. Tapi before kau boleh pasang release ni, korang kena ada post kit dulu untuk kereta korang. Post kit dia satu yang universal tu, so korang just attach this one dekat yang tu. Dan ni korang punya steering. Nanti aku bagi link kat description kat mana korang boleh beli. Ok, sekejap lagi kita buat installation. Jom! Ini yang baru. Okay, screw yang sah tadi dah keluar. So tinggal pusing ke yang ni. Yeah, keluar dah. Yes. Line sini. Bye. Now steering aku. Ya guys. Cara jempol dia. Ni jom dia. Ikat skru. Bunda. Cara dia masuk. Okay, depan ni try buat test drive lah. Tengok kalau semua functional, elok ke tak. Okay. Okay, sekarang kita on the way. Dalam aku nak pergi post barang untuk kawan aku. Wife dia baru bersalin, so aku nak bagi hadiah. Tapi since sekarang MCO, so terpaksa post lah sebab tak boleh nak lawat orang kan. Post kit ni kira okey, quick release ni. Drive pun okey, tak ada free play. So insyaAllah okey ni.
pause sekejap, nanti aku sambung. Okay guys, dah settle. Hari ni mau panas gila. Kereta aku pun tak ada aircon. So macam korang tengok lah, tadi aku dah settle lah push. Lepas tu ni bawah sikit ni pun keluar. Seems okay. So that's it for today. So korang boleh like, subscribe dengan share video ni lah. Korang kalau ada apa-apa benda nak tanya, korang boleh komen kat bawah lah. Okay guys, thanks for watching.